kerajaan mengambil alih projek kapal peronda luar pesisir pertama milik Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia daripada anak syarikat tabung haji THHE Destiny Sendirian Berhad selepas ia dikesan menghadapi masalah besar. Ini telah diambil alih oleh Kementerian Kewangan setelah menghadapi mengesan masalah besar dan terpaksa kita berikan lagi satu bentuk suntikan pinjaman untuk memastikan projek ini siap dan 152.6 juta pinjaman terpaksa disediakan dan dari tinjauan kita projek ini boleh disiapkan untuk kurangnya yang OPB yang pertama dalam tahun ini. Pada 13 September 2022, Maritim Malaysia dalam kenyataan berkata 3 OPV yang sepatutnya diterima agensi itu pada 2020 masih dalam pembinaan oleh THHE Destiny Sendirian Berhad yang terletak di Pulau Indah, Selangor. Susulan itu, jawatankuasa kira-kira wang negara memanggil Kementerian Dalam Negeri dan Maritim Malaysia bagi menjelaskan kelewatan perolehan OPV itu. Thank you.